Baiklah, video kali ini saya akan bicarakan tentang tanda-tanda anda telah memasuki alam bunian. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi video kali ini saya akan bicarakan tentang tanda-tanda anda telah memasuki alam bunian. Jadi sebelum saya bicarakan tentang alam bunian, mari kita lihat apakah definisi sebenar alam bunian menurut agama Islam. Menurut seorang penceramah bebas yaitu Dr. Zaharuddin, bunian itu wujud dalam masyarakat kita dan istilah bunian itu adalah istilah dalam masyarakat kita. Dalam Islam, bunian itu adalah golongan jin. Ustaz Zaharuddin mengatakan dalam Islam sendiri, jin disebutkan dalam Al-Quran dan dia ada surah tersendiri yaitu surah Al-Jin yang menceritakan golongan jin ini. Dan dalam surah Al-Jin, jin mengakui mereka hidup dalam golongan manusia. Dan dalam Al-Quran, jin mengakui mereka gemar tinggal berdekatan dengan manusia dan mereka tinggal di kawasan manusia. Dan mereka mempunyai kampung tersendiri dan kehidupan masyarakat yang tersendiri. Dalam satu hadis riwayat Al-Baihaqi, Dr. Zaharuddin mengatakan golongan jin ini terbahagi kepada 3 jenis. Jenis yang pertama mempunyai sayap. Okey. Golongan jin yang mempunyai sayap ini mereka terbang bebas di udara. Golongan yang kedua dia seperti ular dan anjing. Ada juga golongan jin yang boleh menyerupai anjing dan ular. Dan yang ketiga, jin menyerupai manusia. Mereka berjalan dan mereka mempunyai tempat tinggal tersendiri. Jadi ini berdasarkan hadis Nabi SAW. Dan menurut Dr. Zaharuddin, istilah bunian itu adalah istilah masyarakat di Nusantara. Dan dalam Islam, bunian itu adalah golongan jin. Jadi itulah definisi bunian dalam Islam. Bunian itu adalah golongan jin. Bagaimanakah anda tahu yang anda telah masuk ke alam bunian? Jadi hari ini saya akan bincangkan tanda-tanda yang anda telah masuk ke alam bunian. Ini berdasarkan kisah-kisah orang yang telah masuk ke alam bunian. So, apakah tanda-tanda tersebut? Berdasarkan cerita orang yang pernah masuk ke alam bunian, pertama, apabila anda masuk ke alam bunian tersebut, anda akan rasa suasana menjadi sunyi dan sepi. Bagaimana sunyi dan sepi yang dimaksudkan? Apabila kau pergi sesuatu kawasan, sama ada dalam hutan, di jalan raya atau di mana-mana kawasan, tiba-tiba anda rasa sunyi, sepi dan tidak ada bunyi burung-burung unggas-unggas. Sekiranya anda dalam hutan, unggas-unggas sudah tidak ada bunyi, bunyi cengkerik tidak ada bunyi. Okey, tiba-tiba anda rasa senyap dan sunyi. Jadi kalau anda dalam hutan, biasanya dalam hutan lah, anda akan rasa, kenapa macam senyap ni kan? Mana bunyi burung-burung? Jadi sekiranya anda mengalami suasana sedemikian, itu adalah tanda-tanda yang anda sudah memasuki alam bunian. Dan berdasarkan kisah orang yang pernah masuk ke alam bunian ini, mereka akan rasa dingin. Okey, dinginnya dia tidak juga terlalu sejuk, dia tidak terlalu panas, dia dingin sederhana lah. Okey, kamu akan rasa seperti yang sejuknya lain macam. Okey, sudahlah anda mengalami sunyi, senyap, anda juga akan mengalami dingin yang agak berbeza. Jadi itu di antara tanda-tanda yang anda sudah memasuki alam bunian. Selain daripada itu, anda akan jumpa satu tempat yang belum pernah anda jumpa. Anda akan rasa pelik. Kenapa saya tidak pernah jumpa kawasan ini, sedangkan anda biasa lalu di kawasan tersebut, ataupun anda sudah pernah lalui kawasan tersebut, tapi tiba-tiba anda jumpa satu tempat yang belum pernah anda lalui.
dan belum pernah anda jumpai. Jadi mungkin anda tidak perasan, tapi sekiranya anda perasan anda belum pernah jumpa kawasan tersebut, perkampungan tersebut, itu di antara tanda-tanda yang anda sudah masuk ke alam bunian. Sekiranya anda dalam hutan, kalau anda ingin tahu yang anda telah masuk ke alam bunian, anda akan berulang-ulang di tempat yang sama. Anda boleh aim satu pokok ataupun satu batu, okey? Dan bila anda cuba keluar dari kawasan tersebut, anda masih berada di kawasan tersebut. Bukan saja dalam hutan, di jalan raya pun begitu juga. Anda akan nampak sesuatu tanda, dan tanda tersebut anda nampak berulang-ulang. Dan sekiranya anda mengalami situasi berkenaan, bermaksud anda sudah berada di alam bunian. Justeru anda akan berjumpa orang yang anda tidak kenali dan anda baru temui. Dan kalau lelaki, anda akan berjumpa satu orang gadis yang cantik dan tidak pernah anda jumpa selama ini. Dan berhati-hati guys, apabila anda jumpa individu yang anda tidak kenali ataupun individu yang cantik, handsome, dan dia bawa anda untuk bersama-sama dia, yakinlah guys, itu di antara tanda-tanda anda telah masuk ke alam bunian. Dan tanda-tanda yang terakhir, apabila anda sudah jumpa individu yang tidak dikenali, walaupun individu tersebut handsome, cantik, anda akan dihidangkan makanan yang enak-enak dan sedap-sedap, dan memang anda ketika itu lapar dan anda ingin makan, guys, yakinlah makanan-makanan yang dihidangkan tersebut adalah makanan-makanan daripada bunian. Dan itu juga di antara tanda-tanda yang anda telah masuk ke alam bunian. Jadi itulah di antara tanda-tanda berdasarkan kisah orang yang pernah masuk ke alam bunian dan berdasarkan cerita-cerita, berita-berita mengenai orang yang telah disembunyikan di alam bunian. Jadi kita tidak boleh pertikaikan tentang alam bunian ini sebab ia sudah termaktub dalam Al-Quran dan dia ada dalam surah Al-Jin. Dan berdasarkan penceramah bebas Dr. Zaharuddin, dia mengakui bunian itu adalah golongan jin. Jadi bagaimanakah cara-cara untuk mengelak masuk ke alam bunian ini? Pertama, seperti biasa, sekiranya kita menghadapi masalah, kita kembali kepada Allah, kembali kepada Tuhan. Yang kedua, kita baca doa setiap kali melakukan sesuatu. Dalam hadis Nabi, setiap perbuatan kita mesti mulakan dengan membaca Bismillah, iaitu dengan nama Allah. Jadi bacalah doa Bismillah, mudah saja, Bismillah. Okey? Selain daripada itu, ada beberapa doa yang disarankan oleh Nabi. Di antaranya Bismillahillazi la yadurru masmi'i syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Selain daripada itu, doa seperti 3 kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Jadi itu di antara doa-doa yang disarankan oleh Nabi dan agama Islam. So, insya-Allah kalau anda baca doa-doa tersebut, insya-Allah anda akan dijauhkan dari perkara-perkara sedemikian. Jadi guys, setakat itu saja video saya kali ini, yaitu tentang tanda-tanda anda memasuki alam bunian. Mudah-mudahan kita dapat dihindari daripada gangguan-gangguan alam bunian ataupun gangguan-gangguan golongan jin. Kalau boleh, janganlah diri kita ni terlalu ego dan terlalu taksub dengan golongan ini. Kadang-kadang golongan ini pun sebenarnya mahu menyesatkan kita. Okey, mereka mahu menyesatkan kita hingga kita mensyirikkan Allah, menduakan Allah. Namun begitu, saya nasihatkan kepada diri kita sendiri agar kita jangan terlalu ego, jangan terlalu sombong, mulut jangan celupar, sebab benda-benda tersebut mengganggu golongan berkenaan dan menyebabkan golongan berkenaan marah, dan sebab itulah mereka mengajak kamu untuk memasuki ke alam mereka. Jadi kita sebagai manusia kena jaga adab sekiranya ke sesuatu kawasan. Jaga mulut, jaga adab, jangan kencing, jangan buang najis sembarangan, okey? Seperti kita juga, kalau ada tetamu datang ke rumah kita dan tetamu tersebut buat hal seperti berak sembarangan, kencing sembarangan, mulut celupar, semestinya kita marah. Begitu juga golongan bunian. Jadi apabila kita pergi sesuatu kawasan yang baru atau kawasan tempat yang baru, jaga adab, jaga mulut dan jaga tingkah laku. InsyaAllah golongan tersebut tidak akan mengganggu kita.